selamat pagi kepada Cikgu Meg. Saya Emilia Natasha Anarihi. Bab yang saya pilih ialah bab 1. Fakta yang ingin saya huraikan ialah peranan peniagaan kepada pengguna. Peniaga harus mengeluarkan barangan dan perkhidmatan untuk memenuhi keperluan dan kehendak pelanggan. Peniagaan juga harus mengeluarkan barangan dan perkhidmatan yang banyak jenis untuk memudahkan pelanggan memilih barangan tersebut mengikut cita rasa yang mereka inginkan. Peniagaan juga harus memastikan barangan yang mereka ingin keluarkan adalah selamat dan berkualiti untuk diguna oleh pengguna. Peniagaan juga harus mengedarkan barangan dan perkhidmatan tersebut sampai kepada pengguna dalam kos yang berpatutan. Peniagaan juga harus memastikan barangan tersebut boleh menampung keperluan kepada pengguna. Sekian, itu saja fakta yang ingin saya bacakan. Terima kasih.